Ah, go ahead, Andrew. Cakap apa teacher? Pak kosong apa? Bismillahirrahmanirrahim. الخامس عشر الرابع عشر المقبوض بالبيع الفاسد إذا تلف benda yang diterima bil-bay'il fasid dengan jualan yang fasid, dengan jualan beli yang fasid ni, iza talifa apabila binasalah ia, ia al-makbul. Wal-asahu wal-qawlul asah, qawl yang terlebih asah. Annahu bahwasanya al-makbul kal-maghsub, seperti maghsub, seperti benda yang dilapah lah. Al-Mu'ud seperti Al-Maksud. Yu'tabaru fihi, maka dibuat kira fihi bil-Maksud ni al-aksaru akan al-aksarul qimah. Al-aksaru aksarul qimah, terlebih banyak daripada harga, terlebih mahal harga. Minal minal qabdid, mula daripada qabak ila talafi, kepada binasanya al-maqbud lah. Mana aksarul qimah. Wasani dia mulai kau yang kedua muqabil asah. Yaumal qabdi, mana yu'tabaru fihi yaumal qabdi, pada hari qabak. Dah ada hari qimah dia lah. Wasalisu, dan yang ketiga kan yaumat talafi, hari binasa barang. Al-khamisa asyara ibilul jiyati iza pukidah, unta dia, unta yang dibuat dia lah. Iza pukidat, apabila diluput, mana apabila di ketiadaan akan dia, akan ibilul dia. Qala, kata Imam Waqi, asli rawdah, pada asal rawdah. Wal mafhumin kalamil ashabi, bermula yang diambil faham daripada kalam ashab, ashab Syafi'i ini, khabarnya, i'tibaru qimatiha, i'tibar harganya, harga ibilidiyah ini, yawma wujubis taslim, pada hari wajib serah, wajib serah dia. Itulah apabila sampai hari wajib serah, serah dia. Wa qala ar-ruyani, kata Imam ar-ruyani, in wajabatid diyatu wal ibilu maqbudun a'tubirat qimatuha yawmal wujubi. Kata Imam Ar-Ruyani, kata in wajabatid diyatu, jika wajiblah ahli dia, wajib bayar dia. Wal ibilu maqbudatun wal hamul mulautani, tak ada bayar dia, kita tak ada mana dia utah. In wajabatin u'tubira, nasya dibuat iktibar, dibuat kiraannya, qimatuha hakonyu hakko ibni dia lah. Yaumal wujubi diyati, pada hari wajib dia. Wa in wajabat, dan jika wajiblah ia ad-diyah, wahia wal hal iyo al ibin tadi,
maujudatun, ada. Falam yu'addi, maka tidak membayar lai al-jani, orang yang buat jenayah al-jani ni, hatta a'warat, hingga bawa a'warat ay, hatta lam tuja, hatta a'warat ay, hatta lam tuja, hingga tidak didapati akan dia, akan al-ibi. Tak gaduh nak bayar lah, siapa kutu tak ada. Wajabat qimatuha, maka wajiblah harganya, harga ibu jidiyah. Yauman i'wazi, yauman i'wazi ay yaumi adamin yauma adamin wijdan, wijdan pada hari ketiadaan, tiada utang. Yauman i'waz mana yauma adamin wujudan, ketiadaan utang. Wahal tu'tabaru qimatu mawdi'il wujudi aw madi'il i'wazi law kana fihi ibil wajhani. Wahal adakah tu'tabaru qimatu mawdi'il wujud, di'atibarkan hakka pada tempat ada, aw mawdi'il i'wal atau pada tempat yang fihi fil mawdi' tadi. Ibn ada utah. Wajah fi jawah istifhani wajahani. Al-asahu mulah ya'asah as-sani. Mana? Mawdi'in awari. As-sani mawdi'in awari. Tu'atabaru kima mawdi'in awazi. Itulah. Adda as-sadisa asyara iza jana ala abdin, apabila buat jenayah lah ia al-jani, orang buat jenayah al-jani ni ala abdin di atas orang amba, au bahimah atau binatang, au saidin atau di atas pemburuan, summa jana alaihi akhar, kemudian buat jenayah pulaknya alaihi ala abdin bahimah saya ni akharu oleh jani yang lain. Ha. Walam yamut, dan tidak matilah ia. Walam yamut, dan tidak matilah ia. Ia mana? Abdin, bahimah, sajin. Kalau ni buat jenayah, tak mati hamba atau binatang. Orang tu buat pula pun, tak mati juga. Ha, baik. Orang penjenayah buat kali yang kedua pun tak melibatkan kematian. Fa in kana sani, maka jika ada adalah yang kedua, mana al-jani sani, penjenayah yang kedua. Jana buat jenayah tak ia sani ba'dalin dimali, selepas daripada sembuh. Kalau itu buat jenayah pertama, sembuh. Dia buat jenayah pula. Jenayah yang kedua. Sembuh. Lazimah kullan. Lazim akan tiap-tiap satu. Kullan minal janil awal wasani. Lazimah kullan. Lazim akan kullan minal janil awal wasani. Lazim apa? Panggil dia. Nisbu qimatihi, separuh harganya. Harga abdin au bahimah. Separuh harganya. Qabla jinayatihi, sebelum buat jenayah, sebelum jenayah jinayatihi dah. Sebelum buat jenayah, kullan. Jenayahnya kullan. In kanatil jenayah, jika ada jenayah tadi, biqad'i yadil abdi, dengan potongkan tangan hamba, masalah contoh. Kalau jenayah tadi, ya jenayah, kerat tangan hamba.
Wa in kana, dan jika adalah ia. Wa in kana, dan jika adalah ia. Ia asalnya mana jinayah tu sani lah. Jinayah orang yang keluar tadi. Qabla lindi mali, sebelum sembuh. Tak ada siap mula buat jinayah pula. Lazim as-sani, lazim akan jani yang keluar. Nisbu ma separuh bagai. Separuh harga lah. Aujabna, yang telah mewajib kami. Kata ulama. Alal awwali, alal janil awal. Di atas jani yang pertama. Apa? Di annal jinayat al-ula, kerana jinayah yang pertama. Lam yastaqirra, tidak tetaklah ia. Bukan bagian sembuh. Dalam proses penyembuhan ke mungkin. Waqad awjabna, sesungguh wajib kami. Nisbal kimah akas paguh aku. Faka'annahu maka sa'ud'allahnya al-harajatna intaqasa terkurang nisbul kimah alih separuh aku. Wa in mata, dan jika matilah ia abdi. Wa'i Qasim daripada jenayah tadi mati. Mati min jurhaini, daripada dua luka. Ha? Jenayah pertama, jenayah yang kedua. Terhasil daripada dua luka. Dah mati dia. Wa kanatil qimatu indal jurhissani. Dan adalah hakku. Indal jurhissani di sisi luka yang kedua. Nakisotan, nakis, terkuranglah sikit. Bisa babil awal, dengan sebab alwa, aljanin awal, sebab jani yang pertama. Ka'an jarahafi makimatuhu asyratu dananira. Seperti bahawa jaraha merukalah ia, ia seorang. Ma akabaga kimatuhu, bermula harganya, harga ma ni asyaratu dana ni lah 10 dinar. Jirahatan nisbah satu luka. Jiraha Satu luka, satu meluka, harganya 10 dinar. Jadi, hak terhasil tadi daripada dua luka. Ha, baik. Arushuha dinaru. Arushuha bermula irisnya jiraha. Ini luka tadi. Iri sini, imbuhan lah. Dia banyak warna di sini. Apa nama ni? Ganti rugi boleh juga. Ganti rugi. Ini arusuha ganti rugi. Jarahah satu luka ni. Dinaru satu dinar. Summa jarahahu akharu kamulia. Buat jenayahlah ia seorang. Buat jenayah akannya akan ma akharu lepain. Kemudian buat jenayah akannya akan ma ni. Akharu oleh seorang yang lain. Jirahatan akan satu jirahah. Satu luka pula. Arsyuha. Bermula irisnya nya jihaha dinarun satu dinar. Fa fil wajibi alaihima, maka sabit yang wajib alaihima di atas keduanya jurhaini, atas dua luka itulah. Sittatu aujuhin, adanya wajah
pendapat. Ya, wajar pendapat. Habib kata dia wajib di atas dua luka tadi. Ini wajah. Al-awalu yang wajah pertama. Al-awali wajib di atas orang yang pertama. Al-janil awal. Khamsatu dana nirah lima dina. Daripada 10. Wa'alassani di atas jani yang kedua. Arba'atun wa nisbun. Empat dan nisbu. Satu per dua. Nah, tak sepenuh. Bawa. Lianna al-jurhaini. Kerana jurhaini. Dua luka tadi. Saraya. Melarak keduanya. Wasara. Dan jadi keduanya. Jurhaini tadi. Qatlan. Akan bunuh. Falazima kullu wahidin, maka lazim tiap-tiap seorang daripada dua tadi lah, nisfu qimatihi, separuh nisfu qimahnya nyonya, qimahnya qimnya qimah nyonya nyonya masalah yauma jinayatihi, pada hari jinayah nyonya kullu tadi. Falazima kullu wahidin, lazim tiap-tiap satu tadi nisfu nisfu qimatihi, nisfu separuh qimahnya nyama tadi. Yang mana qimah dia tu asyaratu dananira tadi. Separuh nisfu satu per dua. Yaumal jinayah. Qalahu berkata akan hazal wajhan, akan wajah ni Ibnu Surayjin alaihi Surayjin wada'ahu, dan mudhaif akannya apa ni wada'ahu, dan mudhaif akannya akan al-awwal, kau yang pertama tadi al-a'immatu alaihi maymay, ulama-ulama lah, bi anna fi, sebab apa dia wada'ih, mengatakan wada'ih, bi'anna fihi, kerana sabit padanya al-awal daya nisfi dinarin alal mali, mensia-siakan separuh dina, nisfu dina, separuh dina alal maliki, di atas tuan maliknya, orang yang memilik lah. As-sani yang kedua, wajah ini qalahu, berkata as-sani al-muzani, Imam Muzani, wa Abu Ishaq, Abu Ishaq, wal Qaffan, dan Syekh Qaffan. Kata di atas pendapat keluar tiga orang, Muzani, Abu Ishaq, Qaffan. Dia kata yalzamu kullu wahidin, lazim tiap-tiap satu ni tadi khamsatu lima. Lima sahaja. Falau naqasat jinayatul awwali dinara wassani dinaraini lazimal awwal aw lazimal awwala arba'atun wa nisfu. Walau naqasat, jika kurang jinayatul awwal, jinayah yang pertama, jika kurang lah, jadi kuranglah jinatul awal ini dinaran, akadina ke satu dinar, wasani, dan mihak yang kedua dinara ini dua dinar, lazimal awala, lazimkan akan yang pertama, jani awal ni arba'atun wa nisfa' dan nisfu, wasani khamsatun wa nisbun, dan yang kedua, janji kedua lima dan paru, cukup ada 10. Awin qasatil ula, ataupun tu kuranglah janji yang pertama dinaraini dua dina, wassaniyatu, dan yang kedua dinaran akan satu dina, fa aksuhu, maka akasnya
Maknanya al-awwalu khamsatun wa nisbun, hak ia keluar arba'atun wa nisbun. Okey. Wada'afa bi'annahu sawwa bainahuma ma'akhtilafi qimatihi hala jinayatihima. Wada'ifa, orang saja, wada'ifa, dan dikata da'if akan dia, akan wajah asani, wajah husani ni, wajah ini keluar. Dia kata tak eh, bi'annahu kerana bahasanya asani, wajah keluar ni. Sawa, menyamalah ia. Bainahuma di antara jurhaini, dua, ataupun jarihaini. Kalau jarihaini, isi fahim, dua orang yang berluka. Kalau jurhaini, dua luka tadi. Jarihai inilah. Di antara dua orang yang meluka tadi, yurak nyama ma'aktila fiki matihi serta bersalahan harganya, harga mak. Mak ni mujna alaihi lah. Bagi yurak jenayah. Hala jinayatihi mak. Pada ketika jenayah keduanya jarihai ni. Itu dia kata baik tu. As-salih yang ketiga, yalzamul awwala khamsatun wa nisbun, lazim akan jani yang pertama lima dan nisbu, wassani khamsatun lima. Di anna jinayati kulli wahidin, kerana jenayah tiap-tiap satu daripada dua tadi, nakhasat, jadi kuranglah ia jinayat kulli wahidin, dinaran akan satu dinar, summa saraya, kemudian merayaklah sarata dah, summa sarata, kemudian merayaklah keduanya jurhai ini, merayaklah keduanya. Wal arshu, maka iris bayangkan ganti rugilah. Yaskutu gugula ia al-arsh iza saratin jinayatu, apabila jadilah jinayah, apabila berlakulah jinayah ni nafsan pada orang, sesak orang. Wa yaskutu mikul wahidin, dan gugur daripada tiap-tiap dua, tiap-tiap satu daripada dua orang tadi, nisful arsh, separuh iris, separuh imbuhah. Imbuhah. Di annal mawjudah minhu, kerana yang didapati minhu min kulli wahidin. Di annal mawjudah, kerana yang didapati minhu min kulli wahidin, nisful qatli, separuh qatli, bunuh lah. Separuh daripada perbuatan bunuh ni. Wadu'ifa, dan didaifkan akan wajhu salih ni, bi anna fihi, kerana sabiq padanya wajhu salih, ambil apa? Ziyadatan wajib, bertambah hakian wajib, ala qimatil mutlafi, di atas hakka benda yang dibinasa, kalian binasa. Arabi'u yakfa' qalahu Abu Tayyib ibnu Salamata. Dia katakan yalzamu kulli wahidin, nanti dia siap seorang nisfu qimatihi, separuh qimahnya nyama ataupun abdin, kalau pada asal ni lah hak tulah ya dia. Nyama lah. Yawma jinayatihi, pada hari jinayah nyamah atau abdin tadi. Wa nisful irsyi, dan separuh irisnya, arsi irisnya.
Lakin la yazidul wajib, tetapi tidak tambahlah yang wajib alal qimati di atas hakku. Fayujama'u ma, maka dihimpunkan ma akabaga lazimahuma, bagai yang melazim lah ia bagai huma akan dia akan jarihai ni tadi. Fayujama'u ma, maka dihimpunkan akabaga lazima yang melazim lah ia ma hu, huma akan jarihai ni takdiran, secara takdir lah. Secara takdir, secara kodah-kodah. Wahua jumain lazimahuma takdiran ni. Asyuratun wanispun. Sepuluh dan nispu. Watuqassamu qimatu. Wahia asyarah. Watuqassamu dan dibahagikan akan qimah harga. Wahia wahua itu qimahnya asyaratun, sepuluh. Tuqassamul qimatu, haqimati asyaratun, alal asyarati, di atas sepuluh. Wan nisbi, des nisbu, bawah. Liyura'a tafa butuh deh. Liyura'a kerana dipelerakan. Tafawutu berlebih kurang bainahuma, di antara keduanya jari jari haini tadi lah. Fayu pernah mata ni nak perawi ni. Fayu ke apa dia? Waktu bersatu insafan, maka dibentangkan akan dia akan maknanya nulah hak kata taqassumul qimah tadi, taqassumul qimah tadi insafan, secara insaf, secara juzu insafan ay juz'an, secara juzu-juzu. Fayakunu, maka adalah ia ma lazimah ni ahadan, satu, wa isyrin, dan dua puluh. Fayalzamul awalu, maka lazim hak yang pertama, aljanil awal, ahada asyara juz'an, sebelah juzu. Sebelah juzu ni, min ihda wa isyrin juz'an, daripada 21 juzu. Daripada 21 juzu, min asyaratin, daripada 10 tadi. Sepuluh tadi pecah jadi 21 juzuk. Jani yang pertama sebelah, sebelah juzuk. Wa yalzamu sani, dan lazim yang kedua al-jani sani asyaratun, sepuluh. Sepuluh ni min ihda wa isyrin juz'an, dari